itu bener apa nih, ini cantik ini ya, dalam dia ekor dia cantik, nampak dia kuning-kuning ekor dia, biru-biru. Jom cari lagi, aku dah dapat seekor, satu anda tiga. Tapi aku tak rakam tu, dia besar gini je, aku bawa je lagi kandang aku makan. Okay, bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, hari ni aku dengan partner aku ni Muhammad Sazwan. Kita nak mancing ikan. Apa orang cakap? Ikan apa bang? Cana limbata. Cana limbata, ikan ikan viral. Kan? Ya. Ni pot ni kat tepi bawah tu nampak. Okay, apa-apa hal jangan lupa like, share dan subscribe, komen sekali. Kita orang nak mancing. Bye bye. Sas. Sazwan dah dia turun lah. Pasang. Pasang tu. Pasang cacing. Ini first time ni dalam sejarah aku ni mancing cana limbata ni. Cacing ni cacing beli ni. Tak payah tebal-tebal. Aku dah nampak dia dah. Dah nampak dia dah. Beta. Ye Allah. Kacau ikan ni. Banyak ikan apa? Ikan funex. Ibu kayu ni. Kau apa ni? Apa? Perang panggil ni? Bang, perang mana dia bang? Beta kampung. Beta kampung. Bukan di luar kan? Bukan. Ada warna lah, kat ujung-ujung dia. Aku tak nak ni. Bajunya ni ambil. Dalam tu sedikit tu nanti ada lagi.
dah tu punek. Punek aja tu. Tak ada bawahnya. Tuan dah dapat lah dua ekor dah. Sepasang. Dua ekor. Terima pula. Terima. Sakit. Ini tadi sangkut. Haruan kalau saya ke bawah ni. Kaki aku ni. Ini dua lagi sangkut. Bergulung. Ini anu, kunek. Kunek. Dan seluang. Namanya kunai. Allahu Akbar. Entar. Allah Allah. Buwe dah. Unek lagi pengganti tadi. Tutup bang. Aku nak pergi dengan kawan. Biar lah. Bila tapi nak meletaknya tu. Aku cek macam biasa je. Tak
Banyaknya. Nampak kan? Mantap, Pak. Desa kampung. Desa kampung. Mancing punai, punai, punai. Banyak keluar tadi kat tepi tu. Oh. Gila Maria. Kenyang ah kerandang aku kat rumah. Ya senang nak mancing. Beta banyak aja ni. Alah. Wah. Banyaknya. Macam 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 mac